Panas, panas. Halo? Oke. Oh, bagi dia. Ini kepala apa nih? Kaki dia. Nih. Nih. Nah. Jadi Pak buat isi dia. Apa ya? Yang bagi dia. Itu buat apa? Ano?
Ya. Betul kan? Kalau mati, kat mak akan lebih. Adalah besar. Makan lah. Okey. Dah syik ni. Ha? Syik. Syik dah. Kita makannya di tempat. Empat bab. Hati. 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 Ayam. Bukan hati. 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 Hati mana bawah? Sama tak tu kan? Masak kan? Ha? Masak kan? Sama tak tu. Lagi. Jangan bagi dia. Dia punya kepala aja. Apa nak tu? Ya, ada musim shoran. Orang shoran. Itu bau busuk. Mereka ada lalat juga. Dia kasihan dalam makanan dah. Bagi dengan nasi lah. Nasi apa nasi lah. Sebelum tu tahu. Masih ayam dah bagi. Mau kamu ni? Mau makan kaki dia ni. Ni. Tu ada buku tu no. Itu sudah apa-apa baru kita tengok kaki itu. Apa tak? Apa tak? Apa tak? Biarlah. Nah. Kau buang dia lagi.
Mau lagi gak, Adra? Mau? Hah? Hah? Ambil lagi. Busuk. Jauh udah Pak. Masalah. Paling itu mau busuk. Kayak mau makan. Anak kecil saya makan. Hahaha.